Tahniah, JDT menerima 3 berita gembira buat gembira penyokong JDT FC, berikut berita baiknya. Namun sebelum meneruskan perbincangan, jangan lupa subscribe, like dan share channel ini supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai pasukan kebangsaan dan Liga Malaysia setiap hari. Selepas Johor Darul Ta'zim berjaya menewaskan Ulsan Hande dalam Liga Juara-Juara Asia 2023 dengan jaringan 2-1, hari ini Johor Darul Ta'zim menerima 3 berita gembira sekaligus. Berikut adalah siri berita gembira yang diterima oleh Johor Darul Ta'zim. 1. Prestasi memukau JDT lonjak AFCMA Ranking Malaysia Pintas Australia. Persembahan berkelas tinggi yang diperagakan oleh pasukan Johor Darul Ta'zim JDT di pentas Liga Juara-Juara AFC ACL telah memastikan kedudukan AFCMA Ranking Malaysia kembali ke landasan terbaik. Pasukan kendalian Tano Solari memanfaatkan kelebihan beraksi di laman sendiri apabila mencatatkan kemenangan 2-1 ke atas juara Korea Ulsan Hande. Skuad Harimau Selatan juga ketika ini sudah pun menang 2 perlawanan dan tewas 2 aksi, namun kemenangan ke atas jago Korea itu telah meletakkan Malaysia kembali ke landasan sebenar. Kejayaan bermakna JDT memastikan kedudukan Malaysia dalam carta AFCMA Ranking naik ke tangga 11 di Asia menurut kemaskini terbaru oleh Footy Rankings. Kedudukan ini juga akan bertambah baik sekiranya dua wakil Malaysia di pentas Piala AFC, Terengganu dan Sabah merekodkan kemenangan pada aksi yang berlangsung tidak lama lagi. Hasil purata mata oleh JDT, Terengganu dan Sabah memberikan tambahan campur 3.222 mata kepada Malaysia untuk menjadikan mata keseluruhan menjadi 28.340 mata. Malaysia bagaimanapun dipisahkan agak jauh dengan negara di tangga keempat iaitu Thailand 45.879, China di tangga ketiga 52.097 mata. Kedudukan terkini juga membolehkan Malaysia memperoleh satu slot automatik kesaingan ACLE dan juga ACL 2 tahun 2025-2026. 2. Impak segera Ahya Rashid bukti kualiti pemain tempatan JDT di Asia. Kemasukan pemain sayap pasukan Johor Darul Ta'zim JDT, Ahya Rashid membuktikan kesediaan pemain tempatan untuk menggalas tugas di pentas Liga Juara-Juara AFC ACL musim ini. Pemain berusia 24 tahun itu dimasukkan bagi menggantikan Oscar Aribas berjaya memberi impak segera kepada skuad Harimau Selatan. Beliau membentuk gandingan yang cukup berbisa bersama Arif Aiman Hanapi dan jelas mengubah haluan jentera serangan pasukan apabila beliau muncul wira pasukan. Serangan balas pantas yang direncanakan oleh JDT berjaya mencari Arif Aiman sebelum satu hantaran kepada Ahya Rashid untuk gol kemenangan pasukan menewaskan Ulsan Hande dengan keputusan 2-1. Beliau tenang menyudahkan hantaran cantik itu untuk menewaskan penjaga gol Ulsan Hande, Jo Hyun Woo pada minit ke-87. Jaringan itu menyaksikan JDT berjaya menumbangkan juara Korea itu sekali lagi selepas kali terakhir melakukannya pada musim lalu dengan keputusan yang sama. Ini juga menghidupkan peluang wakil tunggal Malaysia di Asia ini untuk mara ke pusingan berikutnya. Sungguh pun masih berada di tangga ketiga kumpulan. Kemenjadian Ahya membuktikan bahawa barisan pemain tempatan di JDT menerima latihan berintensiti tinggi dan bersedia sepenuhnya untuk tampil cemerlang di Asia. 3. Shihan Hazmi Pama aksi kelas tinggi kukuhkan status penjaga gol moden Malaysia. Penjaga gol Johor Darul Ta'zim JDT, Ahmad Shihan Hazmi cemerlang mempamerkan persembahan memukau ketika aksi Liga Juara-Juara Asia ACL menentang Ulsan Hande pada semalam. Menggalas tugas untuk mengawal benteng terakhir pasukan, penjaga gol berusia 27 tahun ini begitu tangkas menghalang percubaan-percubaan yang direncanakan pihak lawan. Berdasarkan statistik dalam perlawanan antara JDT dan Ulsan semalam, Shihan berjaya melakukan 6 penyelamatan daripada 7 percubaan tepat yang dihasilkan Ulsan Hande. Penjaga gol kebangsaan ini juga berjaya menggagalkan 3 kali peluang keemasan barisan serangan Ulsan ketika di dalam kawasan kotak penalti. Selain melakukan banyak penyelamatan, ketenangan Shihan juga sedikit sebanyak telah membantu barisan pertahanan JDT mengatur gerakan. Beliau beberapa kali terlibat dalam gerakan yang direncanakan JDT bermula dari bawah.
Menerusi tinjauan makan bola di laman web SofaScore, penjaga gol berketinggian 1.85 meter ini merekodkan penilaian tertinggi antara semua pemain yang beraksi. Shehan telah mendapat penilaian sebanyak 7.9/10 selepas dinilai sepanjang 90 minit beliau beraksi. Silakan berikan tanggapan anda di kolom komentar. Terima kasih.